dalam segala isu sekalipun, kau kajilah, kau bilanglah ada kesan sejarah, kau teslah dalam amal sekalipun, tapi yang Allah Ta'ala bilang itu tepat. Apa yang Allah Ta'ala bilang? Apa kes pun, masalah apa pun, masalah isu apa pun yang timbul, saintis bilang begini, mereka ada kaji dalam amal, orang cerdik pandai begini, Allah yang lebih mengetahui, Allah yang punya lebih tepat. Yang daripada Allah yang mana? Yang Allah Ta'ala ilhamkan kepada orang-orang alim. Betul, kadang-kadang setengah-setengah perkara, setengah-setengah isu, setengah orang alim bersuara. Nanti orang-orang ahli dunia ni akan protes. Mana dia tahu? Ini kami dah kaji, ini kami dah lihat, ini kami dah selidik. Kau hanya ada ma'amal, tapi orang alim ada amal. Dan kau dapat pengetahuan daripada apa yang kau kaji. Mungkin salah, mungkin betul. Orang alim dapat maklumat daripada Allah Rabbul Alamin sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Ta'ala. Selamat berjumpa pada pagi ini. Pagi kuliah subuh dan asar Ramadan kita baca kitab tafsir, ya. Tuan-tuan yang belum ada kitab boleh mendapatkan daripada Harisah. Dia ada jual satu naskah. Berapa Harisah? RM12. Ini semua kita petik daripada kitab tafsir Ibn Abbas yang macam ada pada Tuan Haji Ramlan tu. Kita tukilkan surah Al-Kahfi dan surah Al-Mulk. 120 naskah yang pertama dah dibagi secara percuma. Salah seorang saudara kita yang taja, maka dia bagi secara percuma. Sekarang yang percuma dah habis. Siapa nak beli daripada dia satu naskah, harganya RM12, tapi jangan beli dalam masjid. Dalam masjid tak boleh jual beli, haram. Nanti ambil aja dulu, pakai aja dulu. Nanti belinya di luar. Dah habis kuliah nanti belinya di luar. Dalam masjid tak boleh jual beli, hukumnya haram, ya. Ambil di sini, ada di satu ni. Sini Tuan Haji Ahmad Wajiman. Kitab ini kita akan baca setiap kuliah subuh dan asar. Kita baca tafsir surah Al-Kahfi, berapa yang dapat kita baca, sambung lagi petang nanti, sambung lagi. Dan di sini juga sebagaimana tuan-tuan ada kitab untayan pelita, ada maulid-maulid, ratib-ratib, kita ada satu buku lagi baru. Saudara Khidir pula yang bikin juga, ya. Semua ni kita ambil dari doa-doa yang amalan-amalan, termasuk doa Rajab, Nisfu Sya'ban, semua dalam sini untuk ringkasan. Dan juga apa yang kita nak baca pada 10 malam akhir, 10 malam pertama bulan Zulhijjah, semua dalam sini. Jadi saya minta kawan-kawan, kau susunkan gini-gini, kau jual lah, tak apa. Sebab apa? Yang modal, yang bekerja semua, dia yang jual. Dia jual. Yang ni satu naskahnya RM10. Semua nak beli daripada dia. Saya tak jual, tuan-tuan, ya. Saya hanya minta kawan-kawan, nanti susun ini. Kau pandai-pandai bikin, pandai-pandai kau jual, berapa nak modal, berapa nak jual, itu terserah, tak apa, ya. Jadi dia yang jual. Ini pun Harisah yang jual kitab ini semua, ya. Jadi dapat manfaat. Baik, sambung kitab tafsir kita dalam bulan puasa, keadaan sistem kita ada berubah sedikit. Jadi segala kuliah-kuliah kita tak sebagaimana biasa, bacaan-bacaan kita pun tak macam sebagaimana biasa. Muka surat 256. 276. Baik. Ayat ke-23-24. Ini hari Ramadan baru hari ketiga, kita sudah sampai ayat ke-20 lebih, ya. 3 hari, senang cakap, 3 hari 20 ayat. Jadi 120 hari, 110 ayat berapa hari? 1 hari 10 ayat lah, senang cakap. Pagi 5, petang 5. Jadi berapa hari? 110. 1 hari 10 ayat berapa hari? 11 hari, ya. InsyaAllah 11 dalam 2 minggu kita khatam inilah. Dalam 2 minggu kita khatam. Kita sambung dengan surah Tabarak di belakangnya. Dah khatam juga, kita cari surah-surah lain. Dalam bulan Ramadan kita banyak bacakan Al-Quran, ya. Kita sudah bincang tentang Ashabul Kahfi. Allah Ta'ala menjelaskan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka pertikai, orang Ashabul Kahfi ni orang kami. Orang Nasrani kata orang kami, Yahudi pun kata orang kami, dia pun kata orang dia. Tapi Allah Ta'ala mengatakan yang tahu siapa? Rasulullah. Dan bilangan mereka dalam gua juga rahsia. Tidak ada yang mengetahui bilangan mereka kecuali Allah Ta'ala. Ma ya'lamuhum illa qalil. Tidak mengetahui bilangan mereka
apabila orang tahu bilangan mereka, diorang boleh buat formula. Sebab ini semua ada formulanya. Katanya ini masuk dalam quantum physics, ya. Jadi apa, kalau seberapa besar mana ruang itu, berapa banyak oksigen masuk, berapa banyak cahaya matahari masuk, berapa banyak yang menggunakan udara di situ, orang itu cukup kiraannya 300 tahun boleh tak mati. Sebab itu Allah Ta'ala rahsiakan. Kalau manusia tahu, dia bikin yang seumpama itu, boleh dapat panjang umur. Sebab Allah Ta'ala memang semuanya lakukan dengan kudrahnya. Kun fayakun. Tetapi Allah Ta'ala melakukan sesuatu semua, ada sunnatullahnya, ada sistemnya. Maka sunnatullahnya, kalau orang tahu formulanya, mereka boleh cuba buat. Boleh cuba buat. Tetapi Allah Ta'ala merahsiakan. Iaitu apa? Bilangan mereka saja Allah Ta'ala merahsiakan. Ya. Kemudian Allah Ta'ala turunkan ayat yang berikutnya, iaitu apa? Sebagai peringatan bagi baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana apabila orang-orang kafir Quraisy cabar Nabi tentang ilmu Ashabul Kahfi ini, cerita Ashabul Kahfi, Nabi bilang besok akan aku beri jawapannya. Nabi lupa nak sebut insya-Allah. Kenapa Nabi cakap begitu? Sebab Nabi yakin tentang bantuan Allah dan keterangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala turunkan ayat selepas 15 hari. Lepas 15 hari Allah Ta'ala turunkan ayat. Bukan ayat saja, bahkan cukup sekali untuk menempelak orang-orang kafir yang menyoal itu. Ya. Maka sekarang dia dah jelaskan tentang Ashabul Kahfi. Kemudian mereka dah mati. Mereka dah mati. Lepas orang ketahui saja mereka, orang pergi dekat gua mereka semua dah meninggal dah. Semua meninggal. Maka nak bikin apa? Daripada kaum keluarga mereka yang masih agama Majusi, minta kita nak bikin tugu atasnya, nak bikin bangunan. Tetapi orang-orang beriman bilang tidak. Dia bilang ini orang kami, ini atuk moyang kami, masih kaum kerabat kami, nak bikin tugu atasnya. Orang-orang mukmin bilang tidak, kami lebih berhak atasnya. Kami lebih berhak atasnya, kami bikin masjid. Ini dalil ya, ada masjid, dalamnya tu ada kubur. Jadi tidak salah masjid dalam itu ada kubur ya. Ada dalil. Kalau orang ni apa ni, kan setengah-setengah orang fahaman kalau masjid kita depannya ada kubur aja dia tak nak sembahyang. Dia bilang kita sembah kubur. Astaghfirullahalazim, masjid kubur-kubur ya. Tak ada kena mengena, ada tembok, ada bangunan apa pun ya. Walaupun depan kiblat sekalipun, bukan kita sembah dia, ya tidak. Bukan kita sembah dia. Kalau gitu imam pun depan kita juga pun kita bukan lagi hidup, bukan mati lagi pun ya. Bukannya kita sujud pada dia, sujud sama Allah. Begitu. Maka ini satu dalil dan berapa banyak lagi seperti Masjid Haif di Kota Mina. Nabi mengatakan dah terkebumi di bawah situ seramai 70 orang Nabi dan Rasul. Ramai 70 orang Nabi dan Rasul. Itu semua menjadi dalil bahawasanya kalau dalam masjid sekalipun ada kubur pun tak ada masalah. Dengan syarat kalau kubur tu sudah ada sebelum bikin masjid, kemudian nak bikin masjid dia lingkungi. Jadi tapak kubur tu aja yang bukan masjid. Sebab ada najis di situ, iaitu apa? Darah-darah manusia daripada isi perutnya dah pecah semua dalam situ. Itu saja yang bukan masjid. Tapi sekitarannya semua tu adalah masjid. Semua adalah masjid ya. Begitu. Kan banyak setengah-setengah kampung ada dalam masjid ada kubur. Seperti di negeri-negeri Arab banyak yang begitu ya. Semua tu tak ada masalah. Kubur dah ada dahulu, masjid bikin bangunan, tidak ada masalah ya. Sambung ayat ke-23, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadza rasyada. Dan jangan sekali-kali kamu mengatakan wala taqulanna li syai'in. Jangan sekali-kali kamu mengatakan terhadap satu perkara wala taqulanna, jangan sekali-kali. Jangan sekali-kali kamu mengatakan sesungguhnya aku akan mengerjakan itu esok atau aku akan mengatakan hal itu esok. Jangan cakap sekali-kali. Subhanallah, ini menunjukkan Nabi Muhammad sendiri adalah hamba Allah. Kita tidak mengatakan Nabi itu setara dengan Allah. Kita tidak mensyirikkan Allah Ta'ala, Maha Suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana apa? Walaupun Nabi kekasih Allah, tetapi segala ilmu tetap dari Allah. Maka Allah Ta'ala belum nak beri, Allah Ta'ala belum nak beri. Allah Ta'ala beri Nabi kita selepas 15 hari dan Allah Ta'ala tegur sekali. Kerana Nabi katakan kepada orang-orang Quraisy, esok aku akan beri jawapan. Kerana confidentnya Nabi dengan bantuan Allah Ta'ala. Tetapi tak sebut insya-Allah, Allah Ta'ala tahan 15 hari. Sebab tu apa-apa perkara kalau kita nakkan dia jadi, sebut insya-Allah. Kecuali doa. Doa kalau cakap insya-Allah tu ada dua makna.
Ya Allah, berikanlah aku panjang umur, berikan aku sihat, berikan aku dapat ibadat, insya-Allah. Itu maknanya apa tu? Kalau dengan orang kita boleh cakap insya-Allah. Semoga kita dapat kuat ibadat, dapat tawakal, dapat begini insya-Allah, tuan-tuan ya, tak apa. Insya-Allah tu kalau Tuhan izinkan, Kalau minta doa cakap insya-Allah tu macam kalau Tuhan nak dikasihlah, kalau dia tak nak sukatilah, tak bagus. Doa jangan cakap insya-Allah. Kita akan panjang umur, kita akan sihat insya-Allah. Kita cakap sama kita tak apa. Ya Allah, berilah kami panjang umur, berilah kami sihat. Masukkanlah kami dalam syurga insya-Allah. Maknanya kalau kau nak, kau tak nak, masukkan neraka pun tak apa. Itu mafhumnya. Jadi pada doa tak dipasangkan insya-Allah. Kecuali ambil berkat boleh. Tapi kalau doa insya-Allah boleh membawa kepada ragu di situ, ragu terhadap kabulnya. Tapi perkara-perkara khabaran kita boleh cakap insya-Allah, bahkan kena ya. Jadi insya-Allah ni kalau kita cakap insya-Allah akan jadi. Baik-baik tak jadi akan jadi kalau ada sebut insya-Allah. Seperti Ya'juj wa Ma'juj, mereka gali lubang daripada tembok mereka itu, mereka gali. Mereka dah gali, apabila sudah hampir boleh nak tembus, malam mereka bilang besok kita boleh keluar. Tak cakap insya-Allah. Besok orang bang subuh saja, dia tengok temboknya tertutup balik semula, seal balik semula. Zaman Nabi temboknya punya lubang daripada zaman Al-Qarnain sampai zaman Rasulullah baru terbuka sebegini. Dia punya susah payah, setiap hari dia korek, tersil balik. Sampai satu masa zaman Nabi Isa nanti, Ya'juj wa Ma'juj cakap, kita boleh keluar besok, insya-Allah. Dia cakap insya-Allah, Tuhan kabul. Kalau dia tahu agaknya berapa ribu tahun dia dah cakap insya-Allah, dia dah boleh keluar ya. Maka dia cakap insya-Allah. Apa? Tak ada sound. Kerana dia cakap insya-Allah, besok pagi dia bangun, dia tengok dekat tembok tu betul-betul apa yang dia gali semalam tu tak dapat balik semula. Yang dia gali masih begitu saja. Besok dia gali sikit aja terus merompos keluar. Pasal dia cakap insya-Allah, ya. Dia kalau kita cakap insya-Allah, dan insya-Allah ni kiranya janji yang dikuatkan. Janji tetap janji. Tak bermakna cakap insya-Allah tu kau boleh senang-senang kira janji. Orang Melayu kita kalau bilang nanti datang insya-Allah, jangan insya-Allah pasti datang. Kenapa? Dan dia terbiasa orang kalau cakap insya-Allah tu maknanya dia tak akan datang, dia tak akan buat. Maknanya dia tanggunganlah, begitu ya. Dan kalau betul-betul apa Allah Ta'ala berikan anda kemampuan untuk laksanakan apa yang anda sebutkan, anda tak buat, anda berdosa. Dan anda kalau bilang, tapi aku tak bilang datang, aku bilang insya-Allah. Walaupun anda bilang insya-Allah, tapi kalau Allah Ta'ala dengan dah beri izin, dah beri mampu, anda juga tak menunaikan, anda tak boleh tanggungkan. Allah yang tak izin, anda sendiri yang pemalas. Begitu ya. Cakap insya-Allah juga. Tunaikan janji, tetap tunaikan janji juga. InsyaAllah bermakna memang aku tak daya nak tunaikan janji tanpa dengan bantuan daripada Allah ya. Illa ayyasha Allah, kecuali dengan menyebut insya-Allah, artinya jika Allah Ta'ala mengkehendaki. Wadhkur rabbaka idza nasita, dan ingatlah kepada Tuhanmu dengan menyebut nama Allah jika kamu lupa meskipun terlambat beberapa saat ya. Jadi sebut nama Allah. Kalau terlupa sebut nama Allah. InsyaAllah sekarang baru boleh sebut insya-Allahnya. Boleh disebutkan kemudian. Sebab itu kalau kita lupa satu barang, kita cari sebut nama Allah. Astaghfirullah, la haula wala quwata illa billah. Satu barang kalau kita hendak Allah Ta'ala satu barang kalau kita lupa taruh ke, lupa di mana ke, nak cari istighfar sebut nama Allah, nanti Allah Ta'ala ingatkan. Nanti Allah Ta'ala ingatkan dan jumpakan barang yang kita nak cari itu. Wa qur rabbi asa ayyahdiyani rabbi li aqraba min hadza rasyada. Katakanlah mudah-mudahan Tuhanku akan memberikan petunjuk dan bimbingan kepada yang lebih dekat, yakni yang terlebih tepat daripada ini kebenarannya daripada ini ya. Jadi mereka minta kebenaran, cakap semoga Allah Ta'ala yang berikan kebenaran. Semoga Allah Ta'ala dengan hidayatnya, semoga Allah Ta'ala dengan bantuannya memberi yang terlebih tepat. Sebab kalau kita minta, kadang-kadang benda yang kita minta tak tepat dengan benda yang kita perlukan. Kalau dari Allah,
dah tentu tepat dengan apa yang kita perlukan. Jadi selalu kalau kita jangan lupa sebut insya-Allah, mudah-mudahan Allah dengan rahmatnya memberilah segala apa yang terbaik. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Kan kita selalu cakap begitu kan? Itu mafhumnya. Itu mafhumnya ya. Semoga Allah Taala berilah kepada kita yang terbaik bagi kita. Itu baik. Jadi jangan kita banyak minta itu, minta ini. Apa yang terbaik itu Tuhan tetapkan. Sebab turun ayat 23-24, Abu Tahir bin Ya'qub Al-Fayruz Abadi meriwayatkan dari Ibn Abbas, dia berkata, ayat ni turun berkenaan dengan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkata kepada orang-orang musyrik Mekah, aku akan berikan jawapannya esok pagi kepada kalian, dengan tidak mengatakan insya-Allah saat mereka bertanya kepadanya tentang masalah roh. Ya, Nabi cakap besok aku beri khabar. Tetapi 15 hari Allah Ta'ala menunjukkan segala maklumat, segala keterangan Allah yang punya. Allah yang punya. Dan menunjukkan memang Nabi terima daripada Allah. Kalau Nabi reka-reka sendiri, tentu besok dia boleh kasih jawapan. Pasal apa dia sempat reka pada malam ini. Tapi ini menunjukkan memang semuanya dari Allah. Tidak Allah khabarkan, tidak Nabi sampaikan. Tahan sampai Nabi dicemoh orang, tak ada khabaran, Nabi tak sampaikan. Itu aminnya Rasulullah, sifat amanahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak Allah Taala berikan, tidaklah dapat aku nak sampaikan, bukan aku yang buat-buat cerita, ya. Ibn Marwadaih meriwayatkan daripada Ibn Abbas, dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersumpah melakukan sesuatu, namun ia belum juga melakukannya meski telah melewati masa 40 hari, maka Allah turunkan ayat ini. Ada sebab nuzulnya ayat ini, ada beberapa sebab. Yang kuatnya ialah pasal cerita Ashabul Kahfi yang diorang minta itu, ya. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Dan mereka tinggal dalam gua mereka itu 300 tahun dan ditambah 9 tahun lagi. Kenapa tak sebut 309 tahun? Kenapa tak sebut 309 tahun? Kerana kalau ikut kalender solar system, sedang cakap kalender orang putih, maka mereka tinggal 300 tahun. Tapi kalau ikut kalender kiraan Qamariyah, pakai bulan, Luna, yang pakai orang Islam pakai, iaitu Luna, maka sudah 309 tahun. Jadi perbezaan antara kalender orang putih dengan kalender Islam ialah apa? Dalam 300 tahun selisihnya 9 tahun. Dalam 100 tahun selisihnya 3 tahun. Jadi apa, Palestin mula dikacau ganggu oleh orang-orang kufar dan sekaligus kejatuhan khilafah Islamiyah lebih kurang 100 tahun yang lalu. 100 tahun yang lalu, ya, 100 tahun yang lalu. Iaitu pada lebih kurang tahun 1929. Sekarang sudah 20 berapa? 2021, 2021, tahun 1919. Tahun 1919 dia jatuh. Jadi 100 tahun 2019 tambah lagi 3. Tambah lagi 3, lebih kurang 2022 akan berlaku satu perkara lagi. Hal ehwal dunia Islam akan berlaku satu perkara lagi. Lepas tu ulama kira apa-apa perkara 100 tahun. 100 tahun, ya, 100 tahun. Jadi apa tahun 1919, 100 tahunnya ialah 2019, tetapi tambah 3 tahun lagi. Tambah 3 tahun lagi. Lebih kurang 222 akan berlaku satu perkara lagi nanti. Akan berlaku perkara lagi, ya. Yang mereka rasa dia nak sempurnakan hak milik cengkaman mereka terhadap Palestin, tapi rupanya itu yang membuat mereka jatuh. Selalu orang kafir, mereka siap perangkap, mereka siap plan, tapi rupanya plan mereka yang buat mereka jatuh. Seperti cerita Ashabul Kahfi ini, mereka yang tanya kepada orang-orang Yahudi. Apa kita nak tanya? Orang Yahudi pun tanya dia ni. Kalau dia soalan 3 soalan, kalau dia dapat jawab 3-3, dia bukan Nabi. Kalau dia tak dapat jawab 3-3 pun dia bukan Nabi. Dia hanya boleh dapat jawab 2 saja. Seolah-olah dia yang tahu ceritanya.
Allah Ta'ala yang jelaskan ceritanya sedetail-detailnya, termasuk dengan tembelang mereka sekalipun Allah Ta'ala bongkarkan. Begitu ya. Allah Ta'ala bukakan sekali, termasuk dengan tembelang mereka sekali Allah Ta'ala bukakan. Ya, baik. Selalu mereka pasang trap, tapi mereka yang kena trap mereka sendiri. Sebab mereka dealnya dengan Allah Ta'ala yang maha bijaksana. Allah Ta'ala yang mengetahui atas segala tipu dan kerenah mereka. Ya. Sebab turun ayat 25, Ibn Marwadeh meriwayatkan sebuah hadis daripada Ibn Abbas. Dia berkata, saat turun ayat walabisu fi kahfihim 300 dan mereka tinggal dalam gua mereka tu 300 tahun. Ada yang bertanya, wahai Rasulullah, di dalam ayat ini belum ditentukan waktunya, apakah kurun ataupun bulan. Dia sebut apa 300 belum sebut sinin, belum sebut tahun, baru sebut 300 saja. Itu turun dulu. Maka sahabat tanya, 300 tahun ke 300 bulan? Kalau 300 bulan tu berapa lama ya? 10 bulan berapa? 300 bagi 12 berapa tahun? 36 tahun ya. 36 tahun pun lama juga. Kalau tidur 36 tahun tak makan tak minum pun lama juga. Bahkan turun lagi sinin, itu apa? Tahun lagi memeranjatkan, ya. Apakah ukuran tahun ataupun bulan? Maka pada saat itu Allah turunkan ayat pelengkapnya sinin, artinya tahun. Wasdadu tis'ah, lengkap lagi ya, lengkap lagi 300 tahun campur 300 tahun dan ditambah 9. 9 tu apa? Kalau boleh ikut kalender apa syamsiah ataupun qamariyah, maka dapatlah 300 ataupun dapatlah 309. Dapatlah 309 ya. Sebab itu kita nak kira-kira semua, kita tengok kiraannya tu siapa. Kadang-kadang orang kaji sebab ini kenapa dia pakai dua-dua, pakai apa syamsiah dan juga qamariyah, pakai solar dan juga pakai lunar. Kerana yang ampunya cerita asalnya ialah orang mereka, orang-orang Bani Israel, dan mereka pakai kalender orang putih. Jadi jawapannya tu plus apa yang mereka tahu. Tetapi kita orang Islam pakai kalender qamariyah, taruh informasi apa yang kita tahu juga. Kenapa? Kalau mereka kita bilang 309, tidak. Ikut kiraan mereka 300. Betul 300 kalau pakai kalender kau. Tapi pakai kalender kami 309. Wasdadu tis'ah, tambah 9 lagi, 309. Lama ya, 309 tahun lama ya. Dia keluar pergi pekan, bawa duit dirham, duit perak, nak beli makan. Kalau orang tengok ibarat kita sekarang lah, baru keluar, tapi dia tengok, dia pergi majlis, nampak juga orang pakai tanjak. Jadi ingatkan masih zaman dia. Ingatkan zaman dia masih nampak orang pakai samping, tapi dia masih bingung. Kata pergi pekan, pergi raja, keluarkan duit. Ini duit zaman hang tua. Ini duit zaman hang tua. Dia berapa silam? Kali baru tengok semua dah pakai t-shirt, pakai jeans, dah berubah keadaannya. Dah berubah keadaannya. Ini 300 tahun berubah keadaannya ya. Lama ya, lama. Ada yang lebih pelik tak daripada ini? Ini saja dah pelik. Tak ada lebih pelik yang depan mata kita. Bulan, bintang, matahari lebih pelik lagi. Bukan 300 tahun, bukan 3,000 tahun, bukan 3 juta tahun. Bahkan lebih lagi matahari dan bulan. Berapa juta tahun dia sudah ada. Tak makan, tak minum, tak mati, tak rosak. Subhanallah ya. Alam ini sebetulnya dah tua tuan-tuan ya. Dah tua, dah sangat uzur, sudah tua. Tetapi pasal penciptaan Allah Ta'ala ni bagus. Jangan berbual. Jangan bicara dengan kawan, saudara, tengah kuliah. Jangan berbual. Penciptaan Allah Ta'ala ni perfect ya. Walaupun alam ini, alam semesta ni sudah begini tua, sudah begitu lama, tapi kita lihat tak nampak langit sompek, tak nampak matahari mula malap. Kan patut benda pun mentol kau dah makin dekat mati kan, dah mula malap, dah mula kedip gitu ya. Alam ini masih matahari masih tetap menerangkan sebagaimana di awal dahulu sampai sekarang. Itu menunjukkan ciptaan Allah Ta'ala perfect. Ciptaan Allah Ta'ala tak rosak.
Alam ni dah tua, dah uzur, pokok-pokok masih hijau juga. Yang turun daripada langit masih berbentuk air juga. Cuma apabila sampai nanti Allah Ta'ala nak pusakai, barulah itu mula rosak, ini mula rosak. Selagi belum Allah Ta'ala nak pusakai, selagi itu Allah yang maintain. Sebut Rabbul Alamin, Tuhan pencipta dan maintain segala alam semesta. Ya, begitu. Qulillahu a'lamu bima labisu lahu ghaibus samawati wal ardi absir bihi wa asmi' ma lahu min dunihi min wali wa la yushriku fi hukmihi ahada. Watslu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatih wa lan tajida min dunihi multahada. Ya. Katakanlah wahai Rasulullah, Allahu a'lamu bima labisu. Allah lebih mengetahui tentang berapa lamanya mereka tinggal, berapa lama mereka berdiam diri di gua setelah ditidurkan. Sebab mereka pertikai, ada yang kata sekian, ada yang kata sekian. Allah lebih mengetahui, dan apa yang Allah sebutkan itulah yang paling tepat. Jadi mereka katakan sekian lama, semuanya tidak tepat, tetapi apa yang Allah Ta'ala katakan itu tepat. Allahu a'lamu bima labisu. Ini kita pakai juga ya, dalam segala isu sekalipun. Kau kajilah, kau bilanglah ada kesan sejarah, kau teslah dalam amal sekalipun, tapi yang Allah Ta'ala bilang itu tepat. Apa yang Allah Ta'ala bilang, apa kes pun, masalah apa pun, masalah isu apa pun yang timbul, saintis bilang begini, mereka ada kaji dalam amal, orang cerdik pandai begini, Allah yang lebih mengetahui, Allah yang punya lebih tepat. Yang daripada Allah yang mana? Yang Allah Ta'ala ilhamkan kepada orang-orang alim. Betul, kadang-kadang setengah-setengah perkara, setengah-setengah isu, setengah orang alim bersuara. Nanti orang-orang ahli dunia ni akan protes. Mana dia tahu? Ini kami dah kaji, ini kami dah lihat, ini kami dah selidik. Kau hanya ada ma'amal, tapi orang alim ada amal. Dan kau dapat pengetahuan daripada apa yang kau kaji. Mungkin salah, mungkin betul. Orang alim dapat maklumat daripada Allah Rabbul Alamin sendiri. Mereka istikharah, mereka mohon petunjuk daripada Allah, dan mereka senantiasa di-guide, dipandu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka satu-satu isu, walau 1000 orang mahir dalam bidangnya mengatakan begini keadaannya, begini dapatan kami, satu orang alim pertikai saja, kau kena jaga-jaga. Sebab apa? Yang orang alim ni tidak dapat apa-apa kecuali semuanya dari Allah. Dari Allah. Kau jangan bilang dia tak ada makmal, tapi dia ada amal. Semua yang dari Allah Ta'ala tu yang paling tepat. Dari Allah menerusi siapa? Ahli-ahli Allah, hamba-hamba Allah, ya. Jadi apa yang kamu punya dapatan itu mungkin tepat, mungkin tak tepat. Kalau bertepatan dengan apa yang dipersetujui oleh ulama, tepatlah tu maknanya. Tetapi kalau ulama selisih, ulama bilang bukan begini duduk perkaranya, diragu duduk perkaranya, tak tepat duduk perkaranya, maka kau ikut apa yang wallahu a'lam, Tuhan lebih mengetahui. Dan Allah Ta'ala akan letakkan ilmu di dalam dada orang-orang yang dipilihnya. Kau kaji, tapi mereka dapat ilmu laduni. Sebab kau yang kau kaji pun, tanpa Allah Ta'ala beri ilmu, kau tak akan dapat tahu. Kau kaji, tetapi mereka ada ilmu laduni, Allah Ta'ala beri, ya. Apa yang dari Allah Ta'ala itu tetap benar jadinya. Lahu ghaibus samawati wal ard, kepunyaannya lah semua yang tersembunyi di langit dan di bumi. Semua yang tersembunyi, yang gaib dari pengetahuan manusia, semua yang tersembunyi, termasuk semua yang tersembunyi adalah semua yang disembunyikan. Apa-apa fakta, apa-apa pemalsuan, orang sembunyikan, orang tak jelaskan, dia tahu, Tuhan Maha mengetahui. Segala yang tersembunyi dan segala yang kau menyembunyikan, dia tahu. Dan kalau dia tahu, dia boleh beritahu kepada siapa yang dia nak beritahu. Maka setengah orang-orang alim akan dapat khabarannya. Sebab itu hati-hati, Nabi bilang hati-hati dengan pandangan orang-orang alim ini. Mereka pandang dengan pandangan firasat. Mereka pandang dengan pandangan firasat. Dan mereka tidak pandang dengan seperti apa, walaupun mereka tidak kaji.
dan memberi pandangan seperti orang-orang yang bangsat. Kerana mereka adalah orang yang senantiasa mendapat hidayat, mereka bukan orang yang sesat. Begitu ya. Maka mereka pandang dengan pandangan firasat, ya. Allah Ta'ala Maha mengetahui segala apa-apa, dan ahli Allah Ta'ala diberi tahu apa yang tersembunyi, lahu ghaibus samawati wal ard, yang manusia tak tahu dalam hati kawannya, dalam Allah Ta'ala mengetahui. Dan apabila Allah Ta'ala mengetahui, Allah Ta'ala boleh beri itu pengetahuan kepada siapa yang dia kehendaki. Begitu ya. Absir bihi wa asmi', alangkah terang penglihatannya dan alangkah tajam pendengarannya, betapa dia maha melihat dan betapa dia maha mengetahui para pemuda itu. Berikut itu hal ihwal tentang mereka. Ma lahum min dunihi min walin, tidak ada seorang pelindung pun bagi mereka selain daripadanya Allah, ya. Bermakna tidak ada satu pun yang boleh melindunginya kecuali Allah. Betul tak? Siapa yang melindungi pun itu? Dalam guanya tu ada pagar ke? Ada pintu tutup ke? Terdedah saja. Dan mereka ada senjata ke? Allah saja yang pelihara mereka. Cukup Allah Ta'ala pelihara mereka daripada ketakutan mereka dengan apa? Tidur aja. Ditidurkan terus dia tak rasa ganggu, tak dapat ganggu, dan orang pun tak boleh ganggu. Bukan dia jaga tau, dia tidur aja. Dia tidur. Patut orang lagi tidur lagi orang senang kacau kan? Dia tidur, dianya tak payah risau. Allah Ta'ala letakkan tidur aja. Selamatlah imannya, selamatlah ihwalnya. 300 tahun Allah Ta'ala tidurkan mereka, ya, begitu lama sekali. Ada pula menyebut ayat ni maksudnya lain, menafsirkan tidak ada bagi para penduduk Mekah seorang kerabat dekat pun yang membela mereka dari azab Allah Subhanahu wa taala, ya. Orang-orang Mekah dia punya minta tolong dengan siapa? Orang-orang Yahudi. Dia minta informasi, apa aku nak soal Muhammad. Dan mereka tak ada siapa penolong mereka. Tidak di kalangan orang-orang kuat mereka, tidak di kalangan, kalau dalam sudut ilmu, tidak di kalangan orang-orang ahli kitab sekalipun. Tidak ada siapa yang boleh bantu mereka. Sekarang bahkan dengan ilmu yang Allah Ta'ala serlahkan menerusi Rasulullah, lebih tepat, lebih pintar, lebih cerdik, lebih benar kisahnya. Jadi bagi orang Quraisy tidak ada pelindung bagi mereka. Walaupun mereka selama ni berlindung dengan Yahudi, nak tanya macam-macam informasi, tetapi tidak ada apa daripada mereka, ya. Wala yushriku fi hukmihi ahada, dan tidak mengambil seorang pun menjadi sekutunya dalam menetapkan keputusan hukum tentang peristiwa gaib. Semuanya, segala apa Allah Ta'ala dah tetapkan, itulah dia, ya. Tak ada siapa yang boleh tukar. Wala yushriku fi hukmihi ahada, apa yang ditetapkan tak ada siapa yang boleh kongsi. Aku nak menetapkan apa yang tidak ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala juga itu yang benar dan itu yang akan berlaku, ya. Baik. Kemudian ini sebagai penutup kisah surah Al-Kahfi ini, ya. Kisah Al-Kahfi ini. Nanti buat cerita lain. Surah Al-Kahfi ini banyak cerita-cerita yang pelik-pelik, kisah pada wali-wali, ya. Itu kalau boleh kita hafalkan surah ini. Dan siapa menghafalkannya dan mengimaninya dan mentadabbur maknanya, Allah berikan dia pahaman yang pelik-pelik. Iaitu apa? Yang dia dapat, orang lain semua pandang sekian, dia dapat pandang yang betul. Dia dapat tetap atas pendirian. Allah Ta'ala berikan dia keistimewaan, ya. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha
wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Ya. Baik. Wasbir nafsaka, dan bersabarlah kamu, tabahkanlah hatimu. Ya, Pak Nabi dapat ujian macam-macam. Dan ayat ini kalau pakai untuk diri kita, memang disuruh sabarkan diri kita. Sebab kalau ikut nafsu, banyak benda kita tak sabar. Tak sabar apa? Tak sabar nak junjung syariat Allah. Rasa kita nak ikut aja arus. Nak ikut aja arus. Nak ikut saja apa yang orang ramai mengatakan, boleh, uruf kami boleh, tapi urufnya semuanya sesat. Urufnya semua tak tepat. Ya. Sabar. Sabar dalam pegang hukum Allah. Sabar dalam tak termakan akan cakapan mereka itu. Wasbir nafsaka, sabarkan nafsumu. Kerana apa? Kalau dah ada hukum, nafsu tak boleh ikut. Dia kaedahnya Imam Haddad bilang, kalau ada hukum, akal tak boleh ikut. Mengikut akal sedangkan ada hukum, itu namanya ikut nafsu. Anda hukum, akal tak boleh ikut. Termasuk akal ialah kajian-kajianmu. Termasuk akal ialah dapatan-dapatanmu dalam ma'mal sekalipun. Ya, kalau ada hukum, kajianmu, akalmu tak boleh diikut. Kalau ada akal, nafsu tak boleh diikut. Nafsu tertunduk lantaran akal mengatakan tak betul. Akal pun tertunduk lantaran hukum mengatakan perkaranya sekian-sekian. Kalau sampai akal tak boleh mengatasi hukum, ini kan pula nafsu. Kesabarkan nafsumu dalam rendahkan dia kerana akal lebih tinggi. Sabarkan nafsumu, tak boleh diikut akan apa yang dalam hati jiwa kita. Kenapa? Hukum terpaling tinggi. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum, bersama orang-orang yang menyeru Tuhannya, iaitu menyembah Tuhannya. Sabarkan dirimu. Sabar dalam taat. You are not alone. Ramai bersama orang-orang lain yang senantiasa menyeru Tuhan. Tidak seru lain kecuali Tuhan. Jadi bukan anda seorang. Kalau aku tak minta tolong fulan macam mana? Kalau aku tak dapat bantuan daripada fulan macam mana? Sabar, sabar nafsumu, sabar. Bukan kau seorang mengalami sekian. Ramai. Ramai yang seperti kamu, yang membulatkan hadapannya hanya kepada Allah Ta'ala. Ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, di pagi hari dan di senja hari, iaitu orang-orang yang dimaksudkan ialah Salman Al-Farisi dan para sahabatnya. Ya. Kenapa Allah Ta'ala sebut pagi dan siang hari? Kerana itulah waktu untuk berzikir kepada Allah Ta'ala. Dalam sebuah hadis kursi, Allah Ta'ala sebutkan, Nabi melaporkan bahawa Allah mengatakan, ingatilah aku di awal hari dan hujung hari. Itu pagi-pagi hari kita kena zikir, tak ada tidak. Kita sini biasanya baca tertib haddad, tapi tadi kita baca Yasin, ya, baca Yasin. Ataupun di setengah tempat lain kita baca apa? Wirdul Latif. Pagi-pagi zikir pada Allah Ta'ala, dan senja-senja sebelum maghrib pun baca zikir juga. Ya. Maka ingati aku di awal hari dan ingati aku di penghujung hari. Aku cukupkan apa yang antara keduanya. Antara keduanya ada zikir. Antara pagi dengan petang ada zikir. Kan tak ada zikir, sibuk kerja lah, urusan lah, pergi pasar lah, pergi macam-macam lah. Kalau kita ada ingat awal hari dan ujung hari, maka apa segala yang lopong, yang kosong di tengah hari itu Allah yang tampung. Begitu ya. Itu Allah Ta'ala yang tampung. Jadi orang yang ingat Allah Ta'ala ni, dia akan ingat Allah Ta'ala setiap pagi dan petang. Dia akan ingat Allah Ta'ala. Maksud setiap pagi dan petang juga bagi orang ingat Allah Ta'ala ialah, kalau setakat level kita ni kena ingat pagi dan petang. Kalau orang-orang mereka tu setiap ingat Allah Ta'ala tu sepanjang pagi, sepanjang petang. Maksudnya. Kalau untuk kita, jangan tak ingat Allah. Paling tidak pada waktu pagi dan pada waktu petang. Tapi kalau mereka ingat Allah Ta'ala sepanjang pagi, sepanjang petang. Maknanya apa? Around the clock. Mereka tidak lepas ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yuriduna wajha, dan mengharap keridaan Tuhannya. Mereka lakukan itu semua hanya mengharap Allah. Yuridu wajhahu. Hanya mereka buat ni semua nak cari redha Allah. Biarlah orang bilang kau bodoh, biarlah orang bilang kau tak untung, aku untung asal aku dapat Allah. Itu saja cukup keuntungan itu. Itu saja menjadi target dan matlamat aku. Wala ta'du aynaka anhum, dan janganlah
kedua matamu berpaling daripada mereka, janganlah kau mengalihkan pandangan kedua matamu dari mereka. Itu apa? Jangan tak tengok, maksudnya jangan tak bersama. Bahkan bukan hanya bersama, tengok dan pandang wajah orang-orang yang banyak ingat Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa ingatkan Allah, berada bersama orang-orang yang banyak mengingat Allah, yang mana orang ni ingat Allah Ta'ala sepanjang pagi dan sepanjang petang. Wala ta'du aynaka anhum, jangan kau sedikit waktu pun tidak memerhatikan mereka, iaitu apa? Tidak bersama dengan mereka, sama dengan mereka sambil memerhatikan hal ihwal mereka. Banyak yang dapat kau pelajari, ya. Dan kebalikannya itu pulanya, iaitu apa? Turidu zinatal hayatid dunya. Kalau kau berpaling daripada melihat ahli-ahli Allah ni, berpaling daripada orang duduk dengan Allah Ta'ala ini, apa sebabnya? Pasal kau nakkan perhiasan dunia. Sedangkan perhiasan dunia pada ayat yang awal tadi sudah mengatakan zinatal laha. Allah Ta'ala jadikan perhiasan atas muka bumi ini, segala kehebatan atas muka bumi ini, zinatal laha, perhiasan untuk dunia itu sendiri, bukan untuk kau kaup, bukan untuk kau ambil seberapa banyak kau hendak. Ya, begitu ya. Terbalik pulanya, orang yang jangan pandang, jangan campur dengan orang-orang yang apa, jangan campur dengan orang-orang yang apa, jangan kau tinggal daripada bercampur daripada orang-orang yang ingat Allah Ta'ala senantiasa pada petang dan pagi, kerana kau hendakkan dunia. Bermakna kalau kau berpaling daripada orang-orang alim, kau berpaling daripada orang-orang saleh, bermakna kau nakkan dunia. Kalau kau masih tetap dapat menghadap mereka, lebih banyak kamu tetap menghadap mereka, lebih banyaklah kamu punya terpelihara daripada dunia. Ya, baik. Kerana mengharapkan perhiasan kehidupan dunia, kerana menginginkan perhiasan duniawi. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina, dan janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingati kami, dari mentauhidkan kami. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina, jangan kau taat, jangan kau ikut, jangan kau bersama, jangan kau bergaul. Kalau sama bergaul tu taatlah maknanya, tak meninggalkan mereka. Orang alim tak boleh tinggal, Allah Ta'ala sebut wala ta'du aynaka anhum. Orang alim jangan hanya tak tinggal, tak sekelip mata pun tak boleh tak melihat sama mereka. Orang-orang yang lalai, siapa orang lalai? Yang kami lalaikan hatinya daripada mengingat kami. Sebab orang tidak dapat mengingat Allah Ta'ala kecuali Allah yang mengingatkan dia untuk ingat Allah. Maka gini, Allah Ta'ala melalaikan dia. Allah Ta'ala melalaikan dia daripada mengingat Allah, bermakna Allah Ta'ala tak nak dia ingat Allah. Allah Ta'ala tak nak dia ingat Allah Ta'ala, maka lalai dah dia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina, jangan kau taat, jangan kau bergaul, jangan kau agree dengan mereka yang Allah Ta'ala dah lalaikan hatinya. Sebab itu ya, dengan orang-orang lalai ni tak payah agree dengan mereka. Sebab Allah Ta'ala yang bilang jangan agree dengan mereka. Hatta kalau ulama sekalipun, tapi dia ulama, kalau dia ulama dunia sekalipun, dia tetap lalai pada Allah dari mengingati Allah Ta'ala, ya. Wattaba' hawa, dan menuruti nafsunya dengan menyembah patung-patung berhala bagi zaman mereka. Wattaba' hawa, orang yang kami lalaikan ini, apa ciri-cirinya? Dua. Senantiasa ikutkan hawa nafsu. Walau di kalangan ulama sekalipun ya, kalau tidak insaf ya, ikutnya hawa nafsu, tapi keluarnya ayat Quran, dipakai ayat Quran dan hadis untuk mengiyakan nafsu dia. Ikutnya hawa nafsu, wa kana amruhu furuta, dan adalah keadaannya itu, ucapannya itu furuta, melewati batas-batas sia-sia belaka, iaitu cakap yang sia-sia. Setiap amalan mereka, kana amruhu, setiap urusan mereka sia-sia belaka. Dua ciri-ciri orang yang Allah lalaikan. Yang pertama, orang-orang ini selalu ikut hawa nafsu. Jadi kalau dia keluar fatwa pun, fatwanya itu lantaran hawa nafsu, bukan takwa kepada Allah Ta'ala. Kenapa dia tidak zikir kepada Allah Ta'ala, tidak sebut nama Allah?
Dan dia tidak pandang orang-orang saleh. Dia pandang diri dia yang saleh konon-kononnya. Maka dia tidak pandang orang-orang saleh, dia tidak bersama dengan orang-orang saleh. Maka dia ikut pula orang-orang yang lalai hatinya. Orang tak ingat Allah, dia pula terangguk-anggukkan betul. Begitu. Kemudian ciri-ciri orang-orang yang dilalaikan oleh Allah Ta'ala dua, iaitu apa? Wattaba'a hawa. Senantiasa serba-serbi dia bikin, hatta setengahnya fatwa yang dikeluarkan pun wattaba'a hawa, mengikutkan hawa nafsu. Wa kana amruhu furuta, dan sesungguhnya urusan mereka semuanya adalah sia-sia belaka. Ini dua-dua ciri. Maka jangan ikut orang-orang begini, ya. Sebab turun ayat 28, Abu Tahrir berkata ayat ini turun berkenaan dengan perilaku Uyainah bin Hasan Al-Fazzari. Sebab turun yang kedua mengatakan sebab turun ayat ini dibahas oleh pada surah An-An'am ayat 34 dalam hadis riwayat Khabbah, ya. Dan yang ketiga, Ibn Mardawih meriwayatkan sebuah hadis dari luar periwayatan Juwaibir dari Ad-Dahhak dari Ibn Abbas. Dia berkata ayat wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta, iaitu janganlah engkau mengikuti orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingati kami, serta menurut nafsunya adalah keadaan mereka melewati batas. Turun berkenaan Umayyah bin Khalaf Al-Jumahi yang meminta Nabi SAW melakukan sesuatu perkara yang dibenci oleh Allah, iaitu mengusir sahabatnya yang miskin dari majlisnya, seraya hanya melayani keperluan-keperluan pada tokoh terhormat penduduk Mekah saja. Saat itu Allah Ta'ala menurunkan ayat ni. Ada di antara mereka, dia tengok Nabi tak boleh digugat. Mereka bilang kami setuju, cuma kami mintalah yang miskin-miskin ni jangan kasih duduk sama-sama. Hanya yang bersama dengan Muhammad bolehlah kami anggap kamu orang besar, asalkan kamu hanya bersama-sama orang kami yang orang besar. Dia tetap nak pakai kesombongan dia. Turun ayat ni, jangan patuh akan mereka itu. Ibn Abi Hatim meriwayatkan daripada Ar-Rabi', dia berkata diceritakan kepada kami bahawa Nabi SAW begitu memperhatikan Umayyah bin Khalaf, padahal dia selalu lalai dan tidak pernah ingat apa-apa yang beliau katakan kepadanya. Maka pada saat itu Allah Ta'ala menurunkan ayat ini. Nabi merhatikan tu maknanya apa? Nabi beri ia benar kalau dapat masuk Islam. Nabi beri perhatian kepada dia supaya dapat dia masuk Islam. Tetapi sebetulnya hatinya itu lalai. Maka Allah Ta'ala bilang jangan campur dengan mereka. Jangan campur pun dengan mereka. Ibn Abi Hatim meriwayatkan daripada Abu Hurairah, dia berkata satu hari Uyainah bin Al-Hasan Al-Fazzari masuk ke majlis Nabi SAW yang saat itu sedang ditemani oleh Salman Al-Farisi. Uyainah berkata, setiap kali kami datang kepadamu, tolong engkau usir orang ini dan kami pun akan masuk ke dalam majlismu. Maka pada itu Allah Ta'ala menurunkan ayat ini, ya. Mereka okeylah, kami tak kisahlah, kami boleh duduk samamu asalkan orang-orang yang hina-hina ni tak mau ada dalam majlis. Turun ayat ni, jangan patuh pada ni. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Dua ciri-ciri mereka, hanya mengikut hawa nafsu, tidak berpandu kebenaran, dan segala amalan mereka menjadi sia-sia, ya. Wallahu alam bissawab. Insya-Allah pada ayat berikutnya akan kita sambung baca petang ini. Petang ini kuliah pas asar patut saya pergi di surau Al-Hidayah dekat Miracun, dekat Batu Pahat sana tu, ya. Tapi bulan puasa lagi waktu-waktu petang selalu terpik jam sebelah sana. Maka saya minta bulan puasa saya tak pergi sana, dan kita pun tutuplah kitab yang di sana. Saya hanya sambung tafsir petang ini di madrasah di surau Parit Lapis Semarang. Lepas ini asar kita baca sana. Dan untuk kemudahan tuan-tuan yang follow tafsir ini subuh dan asar, tak payahlah pergi jauh-jauh ke Batu Pahat sana. Kita akan baca di sini saja, ya. Mudah-mudahan kita dapat ikuti dengan khatam, ya, sampai khatam. Jadi panjang cerita ini, ya, panjang cerita ni. Jadi Allah Ta'ala jawab full package, dengan termasuk orang-orang yang lalai-lalai sekali ni pun Allah Ta'ala sentuh sekali, ya. Wallahu a'lam bishawab.